Jemput yang berhormat Tuan Idris bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih kepada Tok Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 6. Ya, sila Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, terima kasih kepada Bukit Gantang. Kolej Islam Melaya ataupun ringkasnya disebut sebagai KIM yang ditubuhkan pada tahun 1955 merupakan sebuah institusi pengajian tinggi Islam yang pertama di negara ini. Penubuhannya adalah bersumbarkan sumbangan daripada pelbagai pihak termasuk Tapak Istana Jemaah Kelang yang diwakafkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor pada ketika itu. Pada tahun 1970, operasi KIM telah ditangguhkan bagi memberi laluan kepada penubuhan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Pada masa itu, KIM telah diaktifkan. Pada masa ini, KIM telah diaktifkan semula dan beroperasi di atas nama Universiti Islam Malaysia ataupun ringkasnya UIM, sebagaimana yang telah dipersetujui oleh Majlis Raja-Raja yang ke-222 pada 22 Oktober 2010. Berdasarkan keputusan tersebut juga, Universiti Islam Malaysia telah didaftarkan sebagai universiti swasta di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi KPT pada 14 Januari 2014. Berhubung dengan aset-aset KIM pada ketika ini diuruskan oleh Lembaga Pemegang Amanah Kolej Islam Melaya atau peringkasnya LAKIM dan sebahagiannya di bawah pengurusan Majlis Agama Islam Selangor ataupun MAIS. Terima kasih. Yang Berhormat Bukit Gantang. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker, terima kasih kepada Menteri. Sebagaimana yang kita maklum bahawasanya Kolej Islam Melaya ini banyak melahirkan tokoh-tokoh ulama yang terkemuka kerana sijilnya itu telah pun diiktiraf sehingga kan boleh menyambung sampai ke peringkat master daripada BA, daripada keluaran Kolej Islam Melaya itu. Soalan saya ialah bagaimana status pengurusan aset Kolej Islam Melaya ini dibayangkan, digambarkan hampir dekat dengan 2 bilion. Tetapi ke mana pula keuntungan yang dibelanjakan kerana aset Kolej Islam Melaya ini ialah statusnya kebanyakan hasil daripada wakaf. Maka sudah tentu di sana keuntungan sama ada diuruskan oleh lembaga pengurusan ke atau wakaf ke. Jadi keuntungannya itu ke mana dibelanjakan? Dan apabila tertubuhnya Universiti Islam Malaysia, maka sudah tentu ada satu inisiatif supaya wang yang dianggap sebagai wakaf khusus untuk Kolej Islam Melaya ini dipindahkan kepada Universiti Islam Malaysia. Saya minta penjelasan daripada Menteri. Terima kasih kepada Yang Berhormat Bukit Gantang atas satu pandangan dan juga saranan yang begitu baik disampaikan. Sebagaimana yang telah saya perjelaskan sebentar tadi, penubuhan KIM ataupun Kolej Islam, bahkan saya fikir Yang Berhormat pun adalah salah seorang daripada keluaran KIM Kolej Islam Melaya pada masa dahulu, yang telah melahirkan ramai daripada kalangan-kalangan pimpinan-pimpinan di peringkat negara, bahkan pentadbir-pentadbir yang ada kaitan dengan agama, bahkan bidang-bidang profesional yang bukan agama juga dilahirkan melalui KIM sebagaimana saya sebutkan. Dan sebagaimana saya jelaskan juga bahawa dianya terhenti pada 1970 dan kemudian disambung balik perjalanan KIM ini dengan melalui penubuhan apa yang kita namakan dengan penubuhan Universiti Islam Malaysia. Ini hakikatnya Universiti Islam Malaysia sedang berjalan pada masa sekarang dan telah pun beroperasi. Cuma persoalan yang Muhammad Bukit Gantang sebutkan tadi, bagaimana pula dengan harta-harta wakaf yang telah pun diberikan ataupun yang telah disumbangkan secara wakaf sebelum daripada ini. Ini yang saya katakan tadi, di sudut perjalanan universiti telah pun berjalan dan tentunya bila universiti nak berjalan dia perlukan dana yang begitu kuat atas nama universiti, apatah lagi dia universiti KIM, Universiti Islam Melaya ini
dia beroperasi atas model yang agak berbeza daripada universiti lain. Selain daripada DMC swasta yang berdiri di atas kaki sendiri dengan kesinambungan KIM, dia juga memperkenalkan kursus-kursus yang postgraduate. Maknanya dia memulakan sesi pengajian pada bidang ataupun peringkat master untuk undergraduate ataupun untuk mereka yang degree ini tidak diperkenalkan di peringkat Universiti Selam Malaya. Maka dia memerlukan dana yang besar, saya sebut yang sebagaimana yang Berhormat katakan, dan saya amat setuju bahawa perlu dana-dana yang datang daripada KIM terdahulu, dan ini di atas nasihat daripada pihak Tuanku Selangor dan juga atas nasihat Majlis Agama Islam Selangor. Perundingan masih lagi dijalankan dan buat masa sekarang wang ini diuruskan oleh lembaga yang telah saya sebutkan, iaitulah lembaga LAKIM, iaitulah pemegang amanah Kolej Islam dahulu. Mereka masih lagi menjaga dan melihat amanah ini sebagai jagaan mereka. Cuma proses untuk tujuan diurus seliakan balik oleh Universiti Islam ini masih lagi berjalan. Cuma yang terbaik yang Berhormat, 21 Mac yang lalu satu perbincangan di peringkat kabinet, dan kabinet mengambil perhatian ini adalah merupakan universiti yang ditubuhkan melalui Majlis Raja-Raja. Jadi akan ada kesinambungan perbincangan dan kertas yang akan dibentangkan kepada Majlis Raja-Raja untuk supaya memberikan cadangan supaya penurunan kuasa bagi pengurusan yang berlaku di peringkat LAKIM tadi diserahkan kepada peringkat Universiti Islam Melaya yang ditubuhkan. Dan saya fikir kalau sekiranya perkara di peringkat ini dapat diselesaikan untuk mendapat perkenan Majlis Raja-Raja bagi tujuan pengurusan wang-wang wakaf yang sedang diseliakan oleh LAKIM, maka UIM akan mampu menguruskan dan berdiri secara sendiri. Sebagaimana yang Berhormat kata, jumlah kewangan itu saya tak pasti banyak mana, tetapi adalah jumlah yang begitu besar. Terima kasih.